Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Kelantan FC menentang Sabah FC. Yang mana keputusan perlawanan adalah seri dua sama. Perlawanan tersebut berlangsung pada pukul 4.45 petang dalam cuaca yang agak panaslah sebab apa? Sebab bermain di uh, waktu petang. Okey, gol Sabah dijaringkan oleh Risto melalui dua sepakan penalti. Manakala gol Kelantan dijaringkan oleh Ringo dan juga satu lagi adalah Haziq Subri. Pada perlawanan ni boleh dikatakan kedua-dua pasukan menurunkan pemain-pemain muda dan juga kebanyakan pemain tempatan. Pemain-pemain import uh, yang digunakan hanyalah seorang hingga ketiga orang bagi satu pasukan. Okey, tanpa membuang masa, kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Saya akan mulakan ulasan perlawanan dengan pasukan Kelantan. Yang pertama adalah apa yang saya suka dan juga apa kekuatan pasukan Kelantan. Yang pertama adalah tentang Ringo. Yang mana pada perlawanan ni Ringo adalah kunci utama kepada bahagian serangan Kelantan. Untuk memulakan ataupun untuk menggerakkan serangan ke atas pasukan Sabah Kita boleh lihat gol yang pertama daripada pasukan Kelantan Datangnya daripada Ringu Yang tenang untuk menyudahkan bola daripada luar kotak penalti Menewaskan goalkeeper yang keluar Dan juga menewaskan Risto yang berada di garisan uh, gawang gol So memang senang je Tenang sahaja uh, Ringo ambil bola tu dia buat shoot kan memang sangat-sangat tenang untuk Ringo memang sangat-sangat cemerlang untuk Ringo dan gol yang kedua pasukan Kelantan juga adalah berpunca daripada Ringo yang mana sepakkan daripada luar kotak penalti eh dalam kotak penalti berjaya ditepis oleh Randy terkena palang bola terbias lalu diambil uh, oleh Haziq Subri untuk menjaringkan gol daripada bola muntah tersebut. Jadi apa yang boleh saya sampaikan di sini, Ringu adalah seorang player yang cemerlang di bahagian serangan aa, pasukan Kelantan dan dia adalah key player iaitu pemain utama untuk pasukan Kelantan di bahagian serangan dan dia punya gerakan memang menarik di samping itu Haziq Subri yang dibawa masuk di second half oleh Riza Zamri juga menunjukkan satu performan yang menarik yang mana beliau juga banyak mengucang acirkan pertahanan Sabah dan beliau pandai menempatkan diri di posisi Uh, tertentu ataupun di dalam ruang-ruang yang kosong untuk menerima umpanan daripada rakan-rakan di bahagian tengah. Jadi, uh, penlibatan dan juga uh, sumbangan Haziq Subri sebagai pemain simpanan juga memberikan peluang kepada Kelantan untuk menjaringkan gol kedua. Yang mana gol kedua Kelantan dijaringkan oleh Haziq Subri. Jadi, dua player ni memang sangat-sangat pentinglah untuk dua gol Kelantan. Ringo dan juga Haziq Subri. Okey. Untuk barisan tengah Kelantan pula, mereka memang sangat-sangat bagus bermain pada hari ini. Mereka berdisiplin, mereka berjaya menggerakkan ataupun build up dengan sangat-sangat cantik dan mereka banyak backup Zul Fahmi dan juga Ringo di bahagian hadapan. Apa yang boleh saya puji, Syed Sobri bermain dengan sangat baik sebagai defensive midfielder. Memang beliau sangat cemerlang. Di bahagian hadapan, Zul Fahmi juga beraksi dengan sangat cemerlang. Cumanya, mereka ini perlu lebih yakin perlu lebih tenang ketika menyerang pasukan lawan dan mereka perlu memanfaatkan segala peluang yang ada untuk menjaringkan gol and barulah mereka boleh menang next next game nanti saya nampak banyak improvement yang berlaku untuk pasukan Sabah Eh untuk pasukan Kelantan sebelum perlawanan mereka menentang Johor Darul Takzim pada perlawanan yang lepaslah untuk perlawanan ni memang banyak improvement banyak banyak penambahbaikan yang dilakukan oleh pemain-pemain Kelantan. Okey yang seterusnya apa yang boleh saya puji tentang pasukan Kelantan adalah tentang defend. Walaupun mereka menyebabkan dua penalti diberikan kepada pasukan Sabah tetapi defend Kelantan FC sangat hebat dalam membuat offside trap. Pada perlawanan ini boleh dikatakan uh, Sabah berjaya apa pemain-pemain Kelantan FC berjaya untuk melakukan outside trap ke atas pemain-pemain Sabah seperti Umareng, seperti Naim, seperti Antana Balin dan sebagainya. Sebab apa? Sebab Sabah suka meletakkan bola di belakang pertahanan melalui hantaran daripada Pak Tesu. Jadi pertahanan Kelantan ni pandai buat outside trap. Mereka berada dalam satu line yang sangat-sangat bagus lah. Jadi benda tu memang sangat-sangat cemerlang untuk barisan pertahanan Kelantan pada perlawanan ini. Okey, kita masuk dalam kelemahan pasukan Kelantan. Kelemahan pasukan Kelantan yang pertama adalah mereka punya defend perlu lebih berdisiplin, lebih tenang dan lebih sabar sebelum melakukan sesuatu tindakan sebab apa saya cakap macam ni? Sebab dalam game ni, Kelantan telah memberi dua sepakkan penalti kepada Sabah. Campur lawangan JDT, Kelantan dah bagi tiga sepakkan penalti kepada pasukan lawan. Ini adalah satu benda yang perlu diambil berat oleh coach. Sebab apa? Sekiranya perkara ini berterusan, hanya akan merugikan pasukan. Sebab apa? Sebab tadi pun, Kelantan dah lead 2-1. Tetapi sayang, sepakkan penalti yang kedua yang didapati oleh Sabah, Memang tak wajarlah Sebab apa? Sebab Antana Balin Bawa masuk bola Tiba-tiba pemain Kelantan Pi shielding Shielding tu dah bagus Tengok-tengok Pemain Kelantan Pi tackle kaki Antana Balin Memang tak sepatutnya Tackle itu berlaku Dia perlu lebih sabar Perlu tunggu lebih sikit Timing yang betul Untuk rampas bola kan. Jadi Benar tu merugikan pasukan Daripada boleh bawa pulang Tiga mata bawa pulang hanya satu mata disebabkan memberi sepakan penalti kepada pasukan lawan. Untuk penalti yang pertama memang tak boleh nak elak sebab hand Zubir Azmi uh, bola kena tangan dia So memang benda tu tak boleh nak dipertikaikan lah kan? Uh, untuk penalti yang kedua Memang boleh Sebab apa? Sebab kesalahan daripada Pemain-pemain defend Kelantan sendiri Yang tak sabar Yang, yang tak berdisiplin yang tiba-tiba pergi take care internal balance. Padahal dalam kedudukan yang tak berbahaya. Boleh lagi untuk keluarkan bola dengan cara yang lebih selamat. Kelemahan Kelantan yang kedua adalah mengenai finishing. Kelantan banyak menyerang Sabah. Begitu juga dengan Sabah menyerang Kelantan. Akan tetapi untuk penyudah bahagian depan Kelantan ni, mereka masih lagi perlu perbaiki mereka punya peluang. Mereka ada banyak peluang tetapi mereka gagal manfaatkan peluang tersebut dan mereka gagal untuk menjaringkan gol. Sekiranya mereka berjaya perbaiki daripada segi finishing untuk pemain-pemain muda ni, Kelantan akan menang next game. Ah, ha, Itu sahaja yang saya boleh cakap. Finishing kena perbaiki lagi. Secara overallnya, Kelantan bermain dengan sangat baik. Mereka ada hampir 60 ball position, 60% ball position berbanding Sabah yang ada 30 ke 40 ball position sahaja. Jadi menunjukkan yang Kelantan sangat mendominasi game pada petang ini. Itu untuk pasukan Kelantan. Kita masuk dalam ulasan pasukan Sabah. Okey, apa yang saya suka dan juga kekuatan pasukan Sabah pada perlawanan ini? Yang pertama, saya suka line up baru yang diturunkan oleh Ong Kim Sui pada perlawanan ni ya, Datuk Ong Kim Sui Yang mana line up-line up ni adalah muka baru Contohnya macam striker Mereka ada Naim uh, Antana Balin Yang mana Naim ni diberi peluang Dan dia menunjukkan satu corak permainan yang menarik Bersama Antana Balin di bahagian tengah dan juga bahagian serangan Jadi apa yang boleh saya katakan, Datuk Ang um Kiswi cuba membawa perubahan dan juga cuba memberi minit permainan yang banyak kepada pemain-pemain muda ni untuk mereka dapat exposure dan juga untuk mereka dapat pengalaman serta minit permainan yang lebih banyak untuk memastikan mereka punya corak permainan dan gaya permainan serta mutu permainan lebih matang. Jadi Ong Kin Sui dalam proses untuk membina pasukan Sabah daripada skuad-skuad muda. Jadi kita perlu bagi kepercayaan kepada Datuk Ong Kin Sui untuk bina balik pasukan ni menjadi pasukan yang cemerlang bagi pasukan Sabah So trust the process lah Ambil masa, memang ambil masa Tetapi pada perlawanan menentang Kelantan ni Memang nampak yang Uh, mereka ada progress, mereka bertambah baik berbanding game-game sebelum ini uh, Itu yang saya suka yang pertama Yang kedua, apa yang boleh saya bagi pujian adalah tentang Park Tae Soo Yang mana Park Tae Soo bermain sebagai defensive midfielder ataupun central midfielder -mid pada perlawanan petang ni Dan dia menunjukkan satu kualiti yang sangat hebat sebagai seorang pemain tengah Kita boleh tengok banyak hantaran-hantaran yang dilakukan oleh Park Tae Soo adalah hantaran-hantaran yang kreatif dan menunjukkan beliau mempunyai vision yang sangat menarik. Tetapi sayang, hantaran-hantaran yang dilakukan kepada bahagian hadapan, kebanyakannya pemain-pemain pasukan Sabah yang berada di hadapan di bahagian serangan berada dalam kedudukan offside disebabkan offside trap yang dilakukan oleh pemain Kelantan berjaya pada perlawanan ini. Ha, itu yang kedua. Yang ketiga, apa yang saya suka tentang pasukan Sabah ni adalah mengenai Antana Balin. Yang mana Antana Balin pada perlawanan ni menunjukkan satu performa yang menarik. Beliau sangat rajin di atas padang dan beliau banyak menggerakkan build up pasukan Sabah di bahagian tengah. Ha, jadi Antana Balin ni nampaknya sekiranya diberi peluang, dia akan main all out. Jadi memang patutlah Antana Balin dapat first eleven untuk pasukan Sabah pada perlawanan ni. Okey. Yang tak akhir yang saya suka adalah tentang Randy. Walaupun Randy buat mistake yang menyebabkan Kelantan menjaringkan gol penyamaan untuk gol yang pertama. Tetapi sepanjang perlawanan, uh, selepas masuk second half, Randy melakukan banyak aksi penyelamatan yang menarik lah yang boleh saya katakan. Dan patut diberi pujian. Tetapi... Aa, kesalahan yang dilakukan tu aa, memang tak wajar lah. Cumanya, uh, kita tak boleh nak menafikan yang dia juga beraksi dengan baik di second half. Itu yang ingin saya sampaikan. Okey, untuk kelemahan pasukan aa, Sabah pada perlawanan ni, kita boleh lihat. Gol yang pertama aa, yang mereka lepas adalah disebabkan kesalahan goalkeeper dan disebabkan Uh, disebabkan kesalahan uh, keeper tersebut mereka uh, terlepas satu gol manakala gol yang kedua adalah disebabkan kesalahan defend Yang mana pada uh, pada ketika itu Risto cuba menghalang Ringo daripada melakukan syuting. Tetapi pemain-pemain lain, mereka berada dalam kedudukan yang sama dengan Risto dan cuba nak halang Ringo juga pada ketika itu. Tetapi ruang-ruang ataupun space yang kosong di belakang, mereka tak perasan. Sedangkan ada pemain Kelantan yang berada dalam kedudukan tidak offset di situ. Jadi apabila Ringo melepaskan rembatan, Randy berjaya tepih, bola terkena palang dan muntah. Haziq Subri berada dalam keadaan onside. Jadi beliau hanya perlu tampan bola tu masuk gol. Di manakah pemain pertahanan Sabah yang lain? Boleh saya katakan perlawanan ini seri adalah bukannya disebabkan uh, barisan serangan sangat. Disebabkan barisan pertahanan yang membuat kesilapan. Uh, itu adalah punca kepada perlawanan ini seri. Ya. Sabah punya defend buat silap termasuk goalkeeper. Uh, Kelantan FC buat uh, punya defend buat silap Um, memberi dua sepakan penalti kelemahan Sabah yang kedua pula adalah daripada segi mereka punya finishing mereka punya hantaran bola crossing dan sebagainya sangat-sangat lawa tetapi sayang Naim tak dapat nak score Antone Balen tak dapat nak score mereka punya finishing perlu diperbaiki lagi terutamanya shooting dan sebagainya kadang-kadang mereka shoot uh, mereka, mereka shoot naik atas mereka punya first touch melalut dan sebagainya. Jadi perkara itu perlu diperbaiki lagi untuk next next game. Tetapi apa yang boleh saya puji, pemain-pemain muda kedua-dua pasukan ini menunjukkan satu prestasi yang sangat-sangat cemerlang bagi pandangan saya. So Kelantan FC boleh jadi satu pasukan yang hebat dalam masa 2 ke 3 tahun. Sabah FC pun akan jadi pasukan yang hebat dalam 2 ke 3 tahun. Mungkin paling paling cepat pun 5 tahun kan. Ah itu sahaja ulasan saya. Assalamualaikum.